ala alihi wasallam, tidak menyikapi dugaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, melainkan dengan mazharul ihsan. Ditunjukkan sikap ihsan baginda Rasulullah dengan mengatakan, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tidak murka kepada aku wahai Allah, walaupun orang maki aku, walaupun orang caci aku, walaupun orang harde aku, walaupun orang halau aku, selagi ini bukan tanda murka engkau kepada aku tidak peduli perbuatan mereka. Yang aku peduli adalah engkau. Aku khawatir engkau murka kepada aku. Yang aku risau engkau marahkan kepada aku. Yang aku risau adalah engkau tak suka dengan aku. Bukankah ini hakikat penunjukan seorang hamba semakin tinggi darjatnya di sisi Allah, semakin risau akan sikap Allah Subhanahu wa taala. Bukankah seseorang bila mana mengasihi kepada orang lain, bila mana yang dikasihi itu teramat dikasihi, yang mengasihi itu risau, yang dikasihi kecil hati oleh orang yang mengasihi. Kerisauan si pengasih kepada yang dikasihi akan perkara boleh melukai perasaan hati yang dikasihi adalah tanda seorang itu amat menyayangi dan mengasihi kepada orang tersebut. Ini yang ada kepada baginda Rasulullah, yang begitu mengagungkan Allah, yang begitu memuliakan Allah, yang begitu mengasihi kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mahu Allah murka kepada dirinya, tidak mahu Allah tak suka kepada dirinya. Walaupun apa saja yang menimpa kepada dirinya, maka yang dirisaukan adalah tanda tidak sukanya Allah kepada baginda Rasulullah. Maka Nabi bersabda, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tidak murka kepada aku tak peduli dengan apa yang telah dilakukan oleh orang ini kepada aku. Demikian sikap seperti ini diambil pengajarannya oleh para as-sahabah dan juga para pencinta baginda Rasulullah. Seperti seorang wanita juga yang tidak dapat seorang wanita yang mencapai kepada kedudukan sebagaimana pemahaman yang difahami oleh Rasulullah, yang menjadi impian dan cita-citanya adalah perhatian Allah Subhanahu wa taala. Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah yang mengatakan dalam bait-bait syairnya, walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu. Andai aku dengan engkau mempunyai hubungan yang baik dan aku mendapatkan keridhaan daripada engkau, walaupun semua makhluk ini benci dan murka kepada aku tak peduli. Tidak peduli murka atau ridhanya makhluk, tetapi yang dipedulikan adalah ridhanya Allah dan kerisauan akan murka Allah Subhanahu wa taala. Walaital ladzi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharabu. Andai aku dengan engkau mesra hubungannya wahai Allah, walaupun aku putus hubungan dengan semua makhluk, tak kisah. Yang penting tidak putus hubungan dengan engkau. Idza sahha minkal wuddu ya ghayatal muna fa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Bila mana aku mendapatkan kasih sayangmu wahai punca segala impian, yakni Allah, wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Semua yang ada di atas muka bumi, semua yang ada di atas tanah akan kembali kepada tanah. Yang ridha di dunia daripada manusia akan mati juga. Yang murka kepada kita di dunia akan mati juga. Tak seorang pun di atas muka bumi ini yang ridha atau yang murka, atau yang diridai atau yang dimurkai, semuanya akan kembali ke tanah, akan kembali semuanya untuk berjumpa dengan, kalau zat itu ridha, akan kekal ridha sampai akhir zaman. Dan kalau murka wal-iyadu billah, maka tak ada seorang pun yang dapat memberikan keridhaan kepada orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang menzahirkan pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan kehinaannya di hadapan Allah menyebabkan darjat beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala.